Inilah Adam. Dia menghidapi penyakit gout. Cubalah Ural. Ia boleh membantu untuk mencegah pengkristalan asid urik dalam terapi gout. Ural, pengakali air kencing yang berkesan untuk gout. Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 6 Februari 2024 bersama saya, Saif Akmal. Isteri kepada bekas yang diputus Sarawak, Taib Mahmud, menafikan dia membawa suaminya keluar dari hospital. Pertentangan dengan nasihat doktor, ragat kurdi Taib berkata perkara itu tidak benar menerusi di media sosialnya. Dalam satu hantaran di Instagram, Rahat mendakwa dia boleh membuktikannya iaitu menerusi nota tulisan tangan jururawat. Terdahulu Taib dilaporkan dirawat di unit rawatan rapi ICU di Pusat Pakar Perubatan Normah di Kuching, Sarawak. Menurut nota yang dikongsi rahad pada jam 1.40 tengah hari Sabtu, doktor dimaklumkan yang rahad ingin membawa taib pulang dan seorang doktor mengambil maklum permintaan itu. Kemudian pada pukul 1.45 tengah hari, seorang doktor berkata infusi perlu dilakukan sebelum taib dibawa keluar. Pada pukul 2 petang, nota tersebut mencatatkan vital taib ketika itu dan mengakhiri nota itu dengan catatan menunggu untuk dikeluarkan. Semalam menurut laporan polis yang didakwa dibuat oleh seorang doktor pada lewat Sabtu, rahat didakwa mencabut alat perubatan yang dipasang di tubuh Taib tanpa memaklumkan kepada hospital. Terdahulu polis mengesahkan menerima laporan berkenaan perkara itu. Sementara itu Hanifah Hajar Taib, anak bongsu kepada Taib Mahmud, meminta supaya dipanjatkan doa untuk bapanya yang sedang sakit namun enggan mengulas lanjut. Dia berkata demikian ketika ditanya mengenai keadaan terkini taib. What's Doakan untuk dia semua. Um, response No response at all. Perjumpaan tertutup bersama Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi di Ibu Negara menyaksikan ketiadaan beberapa ketua AMNO di peringkat bahagian. Ketiadaan mereka dipercayai berpunca daripada rasa kecewa mereka terhadap keputusan lembaga pengampunan wilayah persekutuan. Beberapa pemimpin bahagian yang dihubungi Malaysia Kini memberitahu mereka tidak berminat untuk mendengar penjelasan daripada Ahmad Zahid. Pada Ahad lepas Ahmad Zahid mengadakan pertemuan dengan ketua-ketua bahagian AMNO bagi memberi penjelasan berhubung keputusan lembaga pengampunan terhadap hukuman ke atas Najib. Seramai 145 daripada 191 ketua bahagian menghadirkan diri dalam pertemuan yang berlangsung di pusat dagangan dunia WTC Kuala Lumpur itu. Ia menjadikan seramai 46 ketua bahagian tidak menghadirkan diri. Sementara itu, Ketua UMNO bahagian Petaling Jaya, Mutalif Abdul Rahim berkata, dalam perjumpaan tersebut, Ahmad Zahid menyuruh ketua-ketua bahagian supaya terus bersama dengannya memperjuangkan keadilan buat Najib. Katanya mereka semua menghormati keputusan dibuat yang dipertuan agung dan akan menggunakan lunas undang-undang bagi membela bekas Perdana Menteri terpapir. Jelas mutalif Amno menghormati keputusan agung yang mempunyai kuasa mutlak namun sedih mengenakan nasib Najib yang banyak berjasa kepada negara. Sementara itu, Situ Agong UMNO Ashraf Wajdi Dusuki hari ini menafikan beberapa pemimpin akar umbi menuntut parti itu untuk keluar daripada kerajaan perpaduan. Ashraf berkata, dia tidak menerima sebarang pesanan atau gesaan sebuah itu daripada pemimpin parti setakat ini. Satu pun yang saya terima secara bertulis ke, whatsapp ke ataupun saya terbuka. Saya yang mempengerusikan perjumpaan tersebut. Ya, jadi datimbo dalam MKT ialah saya tak ada dalam MKT sebab saya kat Madinah waktu itu. Tapi uh, apa dalam perjumpaan tersebut saya yang mempengerusikan uh, pertemuan dengan presiden, presiden bercakap dan uh, tidak ada seorang pun yang uh, mempertikaikan ataupun menuntut untuk kita keluar ke sebab uh, pelik juga kenapa nak keluar sebab ini bukan uh, apa kuasa mana-mana parti ini kuasa yang pertanahub. Eh, nak marah siapa? So far ada tak yang memang menyuarakan secara terus kepada kepimpinan atasan mereka tak puas hati sekalipun tidak ada uh, tak puas hati dari segi apa tak, tak, tak puas hati Datuk Seri Najib tak tak dibebaskan di... <tuk> mestilah ada sebab itulah kita adakan pertemuan okay. tu uh, itu yang kita kita sebutkan bahawa ini kuasa mutlak yang dipertanggung uh, dan itu tidak uh, menghentikan usaha kita dalam pada itu Ashraf menafikan terdapat boykot Semasa perjumpaan tertutup khas bersama Presiden Ahmad Said Hamidi Pada ahad lalu kerana tidak berpuas hati dengan isu Najib Yang tak hadir itu kerana ada yang pergi umrah Ada yang pergi overseas Ada daripada Sabah tak sempat uh, datang uh, Tetapi siapa yang dikatakan orang uh, kuat Dato' Syed Najib Sebab semua orang kuat Dato' Syed Najib tu ya, Jadi tak timbul rasanya kerana yang pentingnya Uh, Datuk Seri Presiden sendiri bersifat terbuka uh, berhadapan dengan semua kepimpinan kerana memanglah itulah harapan uh, kepimpinan UMNO Berita seterusnya UMNO tidak boleh move on jika pemimpin parti hanya memantingkan dirinya sendiri Demikian kata Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Muhammad Puan Zarkashi Jelasnya dalam satu hantaran di Facebook UMNO sememangnya wajib move on Namun tidak boleh mengabaikan pandangan atau perasaan akar umbi parti. Katanya jika akar umbi berkeceh hati dan membuat protes senyap, UMNO tidak boleh move on. Bagaimanapun Muhammad Puat tidak menjelaskan maksud move on itu ditujukan kepada siapa. Dua hari lalu, Naib Presiden UMNO Johari Abdulkarni berkata ahli UMNO perlu move on dengan menerima keputusan lembaga pengampunan berkaitan pengurangan hukuman Najib. Menurutnya yang juga adalah pengerusi pasukan petugas pemulihan aset 1MDB demi kelangsungan parti agar umbi UMNO perlu bangkit khususnya menggandakan usaha untuk membaik pulih parti secara menyeluruh. Bagaimanapun semalam Zaid Ibrahim yang juga bekas peguam kepada Najib berkata UMNO tidak boleh move on begitu sahaja. Sebaliknya kata Zaid, UMNO perlu mendesak supaya Najib dibebaskan dan mendapat perbicaraan yang adil. Ahli Parlimen MUA Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menemplak Anwar Ibrahim tidak bersungguh-sungguh untuk melawan rasuah. Ini kerana kata beliau, Perdana Menteri sebenarnya mempunyai peranan dalam mempengaruhi keputusan lembaga pengampunan berkenaan pengampunan Najib Razak. Lihat saja surat pengampunan Datuk Seri Anwar Ibrahim Bertera dengan jelas bahawa pengampunan itu Dinasihati oleh lembaga pengampunan Maksudnya wakil-wakil rasmi lembaga pengampunan Yang ada wakil kerajaan turut memainkan peranan Ketiga, selepas diasak Menteri Wilayah sendiri mengaku Bahawa ini adalah keputusan bersama Yang turut melibatkan wakil-wakil rasmi kerajaan Walaupun kenyataan Menteri Wilayah ini bertindik So, Siapa yang berkata benar, siapa yang menipu. Realitinya kita semua tahu, kerajaan ini tersepit dengan penipuan dan pembohongan mereka yang tersendiri. Bila jumpa dengan rakyat, kata no tolerance to corruption. Kita takkan berikan pengampunan, kita takkan gugurkan kes. Tetapi bila jumpa dengan pemimpin politik untuk kekal berkuasa, katakan tak apa, saya akan gugurkan kes kamu. Saya akan berikan pengampunan penuh. Last-last, menipu dan membohong kepada dua-dua belah pihak. So, selepas ini, tak payah sembanglah kata nak lawan rasuah. Tangan kiri kata nak lawan perasuah. Tangan kanan, bebaskan perasuah rasuah. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia belum menerima notis pengisytiharan harta daripada dua anak bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata pihaknya sudah menyerahkan notis kepada Mirzan dan Mohzani bulan lalu. Bagaimanapun sehingga kini, SPRM masih menunggu notis perisytiharan daripada dua ahli perniagaan terbabit. Katanya jika mereka tidak membuat perisytiharan dalam tempoh yang ditetapkan, mereka boleh dituduh gagal mengisytiharkan harta mengikut Seksyen 36 Akta SPRM 2009. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas program Cakna Rasuah bersama pengamal media Sarawak di Kuching hari ini. Azam berkata banyak perkara lain di dalam skop siasatan kes berkenaan dan perisytiharan harta adalah salah satu daripada proses siasatan. Pada 18 Januari lalu, SPRM mengkehendaki Mirzan mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alih yang berada dalam pegangannya sama ada di dalam atau di luar negara dalam tempoh 30 hari dari tarikh notis. Muzani pula disiasat mengikut Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Kita ke perkembangan berikutnya. Gabungan Pilihan Raya Bersih dan Adil Bersih tidak menolak kemungkinan untuk mengadakan protes. Ini berkenaan pengurangan hukuman yang diberikan kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak yang disabitkan kesalahan dalam penyelewengan dana SRC International. Pengerusi Badan Pemantau Pilihan Raya itu, Muhammad Faizal Abdul Aziz berkata, kemungkinan tersebut telah dibincangkan pada mesyuarat semalam. Sementara itu, ketika dihubungi Malaysia Kini, bekas pengerusi Bersih 2.0, Maria Chin Abdullah yang turut hadir pada mesyuarat itu berkata, dia percaya bahawa protes itu akan diadakan secara dalam talian selepas cuti Tahun Baharu Cina. Pengulas lanjut Muhammad Faisal berkata Bersih akan mengadakan sidang akhbar mengenai perkara itu esok bersama-sama dengan beberapa pertubuhan masyarakat sivil dan kumpulan pelajar serta kumpulan belia lain. Jumaat lalu lembaga pengampunan mengumumkan bahawa ia hukuman penjara Najib akan dikurangkan daripada 12 kepada 6 tahun. Dengan pengurangan separuh hukuman tersebut, bekas Perdana Menteri Terbabit dijangka dibebaskan pada 23 Ogos 2028. Susulan keputusan itu bersih kemudiannya menyelar lembaga pengampunan dengan mengatakan ini akan memberi kesan besar kepada kepercayaan rakyat terhadap sistem keadilan negara. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Saf Akmal untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.